Learn sounds. Listen and repeat. Bam. Band. Bell. Belt. Ben. Bend. Bill. Build. Boat. Boast. Bowl. Bold. Bus. Bust. Chain. Change. Chess. Chest. Chip. Chibbed. Fall. Fault. Fan. Fanned. Fell. Felt. Foal. Fold. Fun. Fund. Hell. Help. Hole. Hold. Lamp. Lamb. Mile. Mild. Miss. Missed. Pace. Paste. Rain. Range. Sell. Self. Soul. Sold. Still.
Stilt. Wish. Wished. Wool. Wolf.